Sementara itu, sebanyak 20 lokasi panas kemalangan maut difokuskan sepanjang OPS HRA 2023 di Terengganu. Rondaan JPJ turut diaktifkan selama 24 jam bermula 18 April hingga 27 April depan. Seramai 160 anggota ditugaskan dengan memberi tumpuan di 17 kawasan kemalangan maut di sekitar Jalan Persekutuan dan 3 kawasan maut di Lebuh Raya LPT. Kita merancang atau mensasarkan pencapaian POBC peningkatan sehingga 65% POBC. Yang mana pada keadaan biasa sekarang kita berada pada 50%. So kena up lagi sehingga 65% dengan harapan dengan peningkatan POBC atau kita perception of being caught ni tadi supaya berlaku kesedaran di kalangan pengundi jalan raya, yang mana akhirnya akan membantu kepada penurunan kadar kemalangan jalan raya dan beri kesan kepada pengurangan kadar kematian di jalan raya akibat kemalangan.